Boleh? Silakan. Saya. Jempol. Oh, terima kasih Tan Sri. Terima kasih sahabat saya, Timbalan Menteri. Saya nak dapatkan sedikit penjelasan. Tadi seperti disebut oleh apa nama yang hormat daripada C, isu yang sekarang ni ialah isu penoreh tak boleh nak menoreh. Sebab dan bila tak penoreh tak boleh menoreh, pekebun pun tidak akan ada pendapatan. Sebabnya kerana musim hujan, musim hujan, musim terkujur, mereka tak boleh menoreh. Kemudian mari pula musim daun luruh, musim pucuk, dikenali sebagai musim pucuk pun dia akan mengambil masa 3-4 bulan. Penoreh dan pekebun ini akan hilang pendapatan. Jadi apakah langkah-langkah yang dibuat oleh pihak kerajaan untuk memastikan supaya menampung kehilangan pendapatan mereka ini? Sebab bagi saya, walaupun ada harga IPG RM2.05, tapi kalau dia tak boleh menoreh pun tidak akan memberikan makna. Kalau naik sampai RM3.05 pun dia tak boleh menoreh, tak ada pendapatan. Jadi apa langkah-langkah untuk mengatasi pengurangan pendapatan mereka ini? Terima kasih jemaah, ya, kawan saya, kawan nama ni. Itulah sebabnya kementerian mengambil pelbagai langkah, termasuk memberi bantuan musim terkujun November, Disember, RM300 bulan untuk seorang-seorang pekebun kecil itu diteruskan. Dan selalu membuat R&D bagaimana untuk membantu pekebun kecil, terutama untuk meningkatkan produktiviti. Dan saya tahu masih lagi ada isu-isu yang perlu diambil berat, ambil kira. Maka saya nampak langkah-langkah selain daripada itu, selain daripada musim terkejun, IPG dan R&D untuk pelbagai, untuk bantuan daripada apa ni, proses untuk pembeli, galakkan penjualan secara latex di mana yang boleh meningkatkan pendapatan. Dan apa yang dikatakan oleh Yang Boleh itu, kami akan ambil maklumlah bagaimana boleh tambah baik lagi membantu kepada pekerja kerja, terutama daripada sara hidup, pendapatan mereka. Baru ni Yang Mohamad naik sampai RM3.50 tapi tak boleh menoreh. Itulah. Cuaca kadang-kadang di luar jangkaan, bukan kami boleh buat apa ni, kawal cuaca kan. Jadi itulah isu-isu yang patut kita bincang bersama demi untuk kebaikan, terutama kepada pekebun kecil yang kita boleh menjaga kebajikan, yang sentiasa kita memang ambil perhatian sangat supaya mereka dapat sara hidup yang boleh baik, tambah baik. Itulah kita ambil maklum semua ini. Sekian terima kasih. Terima kasih. Minta satu lagi.